Saya ingin memaklumkan bahawa sepanjang tahun lalu, Perak SADC telah menyumbangkan sebanyak 55.33 juta ringgit meliputi pulangan tahunan kepada kerajaan negeri serta sumbangan bagi pelaksanaan pelbagai program kesejahteraan dan pengupayaan rakyat. Sumbangan berkenaan yang memberi manfaat kepada segenap lapisan rakyat negeri ini adalah berdasarkan kepada kecemerlangan yang dicapai oleh Perak SADC melalui pengukuhan prestasi keuangan yang merekodkan pendapatan sebanyak 794.8 juta ringgit sepanjang tahun lalu. Daripada keseluruhan sumbangan, jumlah terbesar disalurkan oleh Perak SADC adalah melalui pulangan tahunan kepada kerajaan negeri sebanyak 20 juta ringgit dalam membantu kerajaan negeri melaksanakan pelbagai program pembangunan yang memberi implikasi dan manfaat berterusan untuk kesejahteraan rakyat. Ini adalah secara terus dimasukkan ke dalam akaun kerajaan negeri. Selain itu, sebanyak 18.8 juta ringgit lagi membabitkan agihan ladang rakyat dan ladang untuk rakyat yang telah memanfaatkan seramai 7,123 orang penerima bertujuan membantu mengurangkan kos sara hidup rakyat yang semakin meningkat melalui bantuan kewangan secara tunai. Sebanyak 11.76 juta ringgit pula disumbangkan untuk pelaksanaan pelbagai program kemasyarakatan termasuklah pelaksanaan program komuniti pertanian bandar atau urban farming community, manakala sebanyak 4.77 juta ringgit disalurkan kepada program pembangunan usahawan Perak yang telah memanfaatkan seramai 1,129 orang usahawan meliputi pemberian pinjaman tanpa faedah, geran usahawan asnaf, penganjuran Agrofest, program pemberdayaan usahawan wanita serta beberapa program pemantapan perniagaan dan juga keusahawanan. Sebentar tadi saya juga turut menyerahkan sumbangan lori kedai bergerak negeri Perak bernilai RM300,000 kepada Yayasan Bina Upaya Darul Ridwan serta menghadiri majlis ikrar dana peruntukan subsidi Perak SADC bernilai RM3 juta bagi program jualan kedai bergerak negeri Perak 2024 dengan kerjasama Yayasan Bina Upaya. Seterusnya, sempena penganjuran Tahun Melawat Perak pada tahun ini, Perak SADC akan mengadakan Karnival Agro Pelancongan Perak 2024 bertempat di dataran Lenggong dan kawasan sekitar Lenggong pada 17 hingga 19 Mei dengan 17 hingga 19 Mei depan yang akan mengetengahkan pelbagai aktiviti dan juga inisiatif antaranya pameran dan jualan produk agro pelancongan, forum konservasi serta jualan produk pertanian dan keusahawanan.